Jabatan Kastam Negeri Sembilan berjaya menumpaskan dua sindiket pengedaran rokok seludup menerusi dua operasi berasingan awal bulan ini. Rampasan melibatkan nilai sitaan berjumlah RM556,100 dengan nilai cukai hampir RM5 juta. ringgit. Sindiket akan menggunakan label cukai yang palsu dan paket rokok dengan niat untuk mengaburi pihak penguasaan kenderaan-kenderaan seperti roller canvas yang digunakan bagi tujuan untuk mengedarkan rokok-rokok tersebut ke pasaran pada harga yang murah. Dua pemandu lori turut ditahan bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 135, Kurungan 1, Kurungan E, Akta Kastam 1967 dan Seksyen 74, Kurungan 1, Kurungan E, Akta Excise 1976. pengumuman bantuan khas kewangan setengah bulan gaji atau minimum RM2,000 kepada kaki tangan awam di Melaka nyata memberi khabar gembira buat mereka. Inisiatif itu disifatkan mesra rakyat dan memberi suntikan semangat untuk memantapkan lagi prestasi kerja. Semalam selepas CM umumkan, kita semua berasa sangat gembira lah, dapat tahu bonus setengah bulan gaji ataupun minimum RM2,000. Ini merupakan saya kira bonus yang paling banyak lah kita pernah dapat sepanjang di Kerajaan Negeri Melaka. Saya rasa begitu teruja sangat sebab sepanjang perkhidmatan saya, ini adalah kali pertama rasa saya yang bonus kita dapat tertinggi 2K. Terima kasih. Ini adalah salah satu pengiktirafan kepada semua penyewa awam terutama di negeri Melaka. Saya rasa amat bersyukur dengan berterima kasih kepada Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Melaka dan Kerajaan Negeri Melaka untuk dapatkan bonus tuntutan tahun kali ini. Ini adalah suntingan semangat untuk saya bekerja pada masa yang akan datang untuk lebih memberi yang terbaik pada pihak Kerajaan Negeri Melaka. Johor menyasarkan pelaburan tambahan RM60 bilion ringgit meliputi pelbagai projek melibatkan fasa ketiga pembangunan kompleks petroleum bersepadu pengerang PIPC Kota Tinggi. Pengurusi Jawatan Kuasa Pelaburan, Perdagangan dan Hal Ehwal Pengguna Negeri, Li Ting Han memaklumkan fasa ketiga adalah selari seperti disasarkan dalam pelan induk PIPC. tujuh projek yang kini dalam perancangan dijangka mampu direalisasikan dalam tempoh pembangunan fasa ketiga PIPC seperti pembinaan ladang solar, kilang penapisan bio dan fasiliti yang menghasilkan produk berkaitan nitril. Kerajaan Persekutuan telah pun mengumumkan bahawa pembangunan PIPC akan terus disokong melalui pemberian pakej galakan cukai khas atau allowance cukai pelaburan. Inisiatif ini adalah selari dengan pelan induk perindustrian baharu 2030 dan chemical industry roadmap 2030 di mana sektor kimia dan petrokimia merupakan salah satu sektor yang digalakkan.